Satu perkara lagi saya nak sebut untuk umat Islam di kawasan saya. Saya rasa sedih walaupun saya bukan orang Islam. Macam mana projek pembinaan dua buah masjid di Kampung Parit Awang dan juga Kampung Parit Haji Ali di kawasan saya diluluskan oleh kerajaan, oleh ICU, tapi terus tidak dibuat. Saya rasa berdosalah bagi siapa yang buat perkara ini. Sebab apa? Masjid ini untuk umat Islam. Saya pun rasa terpanggil untuk sampaikan, tolonglah. Kalau disebabkan nak menghukum Barisan Nasional menang di kawasan Air Hitam, jangan sampai kita, apa kata orang, memangsakan pengundi kita. Itu tidak baik, berdosa tahu. Yang Bomba Air Hitam. Satu lagi perkara. Yang Bomba Air Hitam. Satu lagi perkara. Jangan tergesa-gesa. Saya baru bina masjid yang baru di kawasan saya. Sebab kamu dalam kerajaan, Yang Muhammad. Sebab itu, ini menunjukkan Yang Muhammad akan dapat bahala. Dan akhirnya saya pembertahankan orang kita. Saya dengan izin Tuhan, saya tak berani pakai insyaAllah. Saya dengan izin Tuhan, saya mungkin dapat bahala juga. Tapi kita Malaysia, orang Malaysia, kita memperjuangkan untuk tak kira agama. Saya walaupun bukan Islam, saya tetap rasa terpanggil untuk memperjuangkan pembinaan dua buah masjid di kawasan saya.